2023 dan seterusnya penonton. Topik perbincangan yang cukup menarik juga akan dibawakan oleh Syafiqah bersama dengan tetamunya iaitu berkenaan teknologi nuklear bagaimana usaha untuk pengkomersialan bersama dengan masyarakat. Silakan Syafiqah. Ya, terima kasih Munawar. Salah satu agenda yang diutamakan oleh kerajaan khususnya kerajaan madani ini ialah untuk memperkasakan lagi STEM. Tetapi mungkin tidak ramai lagi yang mengetahui mengenai agensi nuklear Malaysia di mana agensi nuklear Malaysia juga menawarkan peluang pekerjaan dan selain daripada menawarkan peluang pekerjaan ada banyak lagi sebenarnya perkhidmatan di bawah agensi nuklear Malaysia Oleh itu, hari ini kita nak bersama dengan Dr. Rasif Muhammad Zain, pengarah bahagian pengkomersialan teknologi agensi nuklear Malaysia. Assalamualaikum, selamat pagi Waalaikumsalam, Puan Ya, seperti mana saya katakan tadi, mungkin masih ramai yang tak kenal dan tak cinta lagi dengan agensi nuklear Malaysia ini. Mungkin mereka ada di kotak peminda mereka tu dia ada satu persepsi mengenai nuklear agensi ini kan. Okay. Padahal mereka tak tahu sebenarnya di bawah agensi ini ada pelbagai program yang ditawarkan. Mungkin untuk mukadimahnya kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan agensi. Okey, uh, agensi nuklear Malaysia ini kalau dilihat ya. Uh -uh. Uh, pembentukannya uh, pada tahun uh, 1972. Uh. Uh, lama dah tu. Uh. Maksudnya dah lebih 50 a uh, satu tahun eh. Uh. Okey. A uh, diwujudkan nama. Bermula dikenali sebagai pusat penyelidikan dan aplikasi uh, tenaga nuklear, Kreen. Uh -huh. Seterusnya ditukarkan kepada Pusat Penyelidikan Atom Tuan Dr Ismail a uh, Puspati uh -huh. uh, pada Ogos 1973. Uh -huh. 10 tahun kemudian uh, pada tahun a uh, 1954 ditukar nama kepada uh, sorry sebelum tu unit tenaga nuklear unit okay. tenaga nuklear ni di bawah uh, jabatan uh, perdana menteri ah oh. oh, daripada moste kepada jabatan perdana menteri oh okey ah uh, seterusnya ditukar balik kepada moste hmm uh, pada tahun uh, sekitar 1990 okay. ditukarkan nama pula kepada uh, institut penyelidikan teknologi nuklear min Okay. Dah akhir sekali pada tahun 2005 uh, ditukar kepada agensi nuklear Malaysia. Hmm. Nuklear Malaysia. Okay. Jadi uh, di agensi nuklear Malaysia kita menjalankan hmm. penyelidikan R&D berkaitan dengan teknologi nuklear dan teknologi yang berkaitan. Okay. Jadi produk-produk R&D yang kita jalankan kita akan pastikan daripada makmal hmm. sampai kepada ...rakyat sampai hmm. kepada masyarakat. Hmm. Jadi salah satu tujuan uh, agensi kita datang kemari... ...untuk memperkenalkan apakah perkhidmatan-perkhidmatan... ...yang kita laksanakan dan membantu pihak industri... ...dalam menjalankan aktiviti-aktiviti. Hmm. Ha, di agensi nuklear kita ada lebih kurang 21 pusat khidmat. Okay. Wow, 100 pusat khidmat yang banyak yang menjalankan... pelbagai aktiviti hmm. dalam menjalankan analisis bahan... Okay. ...dan membuat perkhidmatan. ...kita membuat latihan. Okay. Uh, itu adalah perkhidmatan yang kita laksanakan. Mm. Contoh yang kita katakan... Uh, ...kalau sebelum ini... Uh, ...untuk... ...tentu ukur umur sesuatu objek... Mm. Uh, ...heritage kita terpaksa hantar ke luar negara. Okay. Dan mengambilkan kos yang mahal. Mm. Hasil R&D... ...kita bangunkan uh, penyelidik di nuklir Malaysia... Uh, ...menggunakan teknik carbon dating. Kita boleh buat servis di sini. Okay. Jadi mana-mana orang kata apa usahawan dia ada jumpa barang mm -hmm. dia nak test berapa umur ha. ah yeah. ya Okey. Okey, seperti mana tuan katakan tadi, pengkomersialan itu memang satu kata kunci yang sangat baik sebenarnya. Sebab apa? Kalau idea dan produk ataupun perkhidmatan itu baik tetapi tidak diketahui ataupun tidak dipasarkan di luar sana juga, uh, tidak sampai objektifnya. Kalau hmm. kita melihat di hadapan ini, di atas meja ini, ini di antara produk yang dikeluarkan oleh Betul. agensi, mungkin tuan boleh terangkan. Okay. tu Okey. Salah satu sejak katlah eh. Hmm. Yang paling orang kata hangat di pasaran sekarang ni. Oh hangat, yang mana? Okey, yang kita bantu kepada uh, petani. Hmm. Ni adalah beras lah, tapi kita ni beras? hasilkan oh, ah, ni yeah, beras beras, beras nuklear. Hmm. Tapi yang ini adalah benih padi IS21. Oh, okey. Okey, benih padi IS21 ni kita menjalankan menggunakan teknologi nuklear dalam penghasilan varieti baru. Wow. Ha, kita mutankan dia. Tapi dia tidak ada implikasi kepada struktur makanan, rasa dan sebagainya. Tapi dia menyebabkan benih padi tersebut tahan kepada kemarau, tahan kepada oh. toleran, uh, boleh hidup dalam keadaan climate change. Mm. Uh, dan benih padi ini, kalau kita tengok, ini kita jadikan dia ber, uh, mm. beras. Lah. Mm. Okay, so far, Alhamdulillah, kita dah uh, transfer this kind of technology ini mm. kepada pengeluar-pengeluar uh, benih di Malaysia. Okay. Kita dah menjalankan kerjasama. Dan Alhamdulillah, benih padi ini uh, sampai kepada rakyat dan kita juga laksanakan SSR CSR hmm untuk mempromosikan benih padi ini. Hmm. alhamdulillah kita laksanakan salah satu contohnya hmm. kita beri benih padi ini di Sungai Balang okey okay, jadi petani di situ sebelum ni kalau kita tengok hasil dalam sekitar satu ataupun dua ta per hektar hmm kita serahkan benda ni kita terangkan bagaimana penggunaan bersama pakej dia ada pakej Uh, bayu Baja. Oh, dia sekali. Uh, ah. Kita ada Vita uh, Citosan di sini. Kita bagi pakej tersebut. Alhamdulillah, peningkatan hasil. Hmm. Daripada satu sampai ke empat tan per hektar. Dan mereka begitu bersyukurlah bila kita pergi balik tanya. Hmm. Uh, Alhamdulillah, sebab boleh meningkatkan hasil. Kalau bayangkanlah, satu hektar mereka hanya dapat dalam kongas 1,500. Hmm. Empat kali ganda peningkatan kepada petani. Hmm, Haa, jadi kita turunkan teknologi ini bukan hanya sekadar di dalam mahamah, mm -hmm. bukan hanya duduk di syah makmal tapi kepada rakyat. Oh, Haa. mungkin ramai yang macam tidak menyedari lah, kepentingan nuklear itu sendiri. Yeah. Jadi inilah hasil salah satu salah hasil. Salah satu sebab dalam bidang mm -hmm. teknologi nuklear ini di agensi nuklear kita laksanakan pelbagai bidang. Salah satunya adalah pertanian. Mm -hmm. Kita ada juga dalam bidang industri. Mm -hmm. Contoh industri kat sini produk ini adalah produk nuras kalau kita ada produk untuk yang berkarat uh -uh. bila menggunakan produk ni dia boleh kira oh. ha contoh kalau bumbung kereta kita karat ke whatever benda yang berkarat boleh menggunakan produk ni Produk ini dibangunkan di agensi nuklear hasil R&D. Hasil R&D. Ya. Dan para penyelidiknya pastinya anak-anak tempatan kita. Betul. Okey. Bumi Putra ada anak-anak tempatan. Okey. Ha. Itu yang paling penting sebenarnya. Apa di antara okay. perkhidmatan ha. yang disediakan oleh pihak agensi nuklear Malaysia. Seperti mana saya katakan tadi. Betapa pentingnya sebenarnya pengkomersialan itu daripada dalam makmal. Kita Betul. perlu keluarkan komersialkan di luar sana. Selain itu apa lagi kepentingan atau objektif yang tuan pegangkan ini? Okey. Saya nak tunjuk ini sebelum ni kalau di Malaysia, kalau kita uh. bekerja dengan sinaran, sebab kita manusia dicipta tidak boleh mengesan sinaran. Oh, okey, okay. Jadi kita perlukan suatu device peralatan untuk mengesan berapakah bacaan dos di sekitar kita. Uh. Jadi kalau kita ada contoh di sini ada orang bawa bahan radioaktif ataupun X-ray. Uh -huh. Jadi dia boleh detect kalau kita tengok kat sini. Uh -huh. Kita bangunkan di sini. Sebelum ni alat ini disebut, uh, dikenali sebagai survey meter. Uh -huh. Sebelum ni kita terpaksa beli daripada luar negara. Alhamdulillah okay. kita boleh bangunkan sendiri teknologi ini untuk mengesan sinaran. Hmm. Dan sekarang kita adakan kerjasama untuk menjual produk ni kepada industri-industri yang terlibat dalam bidang sinaran. Hmm. Ah, sebab Jadi benda ni keperluan. Ha. Oh ke betul. Ini satu keperluan. Ah, siapa yang ada melibatkan bekerja dengan bahan sinaran ha -ha. sama ada guna X-ray ataupun bahan radioaktif ha -ha. mesti wajib kena ada surveyor meter. Okay. sebelum ini kita terpaksa import daripada luar. Ah, faham? Dan kita boleh jual pada harga yang murah. Ah, ah <laughs> itu, itu yang penting. Itu penting. <laughs> ah, teknologi dia teknologi yang ah, tinggi tapi harganya murah. Ah, ah, taklah, boleh berpatutan boleh lah. Ah, kan? Tapi sejak bila sebenarnya agensi ini mula memberikan perkhidmatan sedemikian kepada... Okay, kalau nanti. kita lihat, eh, pada tahun 1980, hmm. uh, makmal yang kita bangunkan adalah makmal SSDL okay. yang membuat tuntut ukuran bagi mana-mana pekerja sinaran, mereka memerlukan personal dosimeter okay. untuk pastikan mereka selamat okay. dengan uh, tidak terlebih kepada dos uh, bila bekerja. Hmm. Jadi mereka akan memakai sama ada memakai OSL, hmm. memakai film badge ataupun hmm. uh, peralatan dosimeter. Hmm. Jadi makmal tersebut kita bangunkan bersama dengan kerjasama IAEA. Hmm. Daripada situ dan kita tahu kita ada ramai pekerja sinaran di Malaysia hmm. mereka menghantar person resume kita kepada agensi untuk buat tutup ukuran berapa dos dia terima setiap bulan oh. uh, bermula pada situ kita titik permulaan kita menjalankan uh, apa kata perkhidmatan hmm. kepada pihak industri dan pada tahun 1985 hmm. kita bangunkan satu teknologi dipanggil uh, sinagama Uh, logi sinar sinagama di agensi nuklear hmm. untuk kita uh, food irradiation mana-mana hmm. produk kita untuk ekspor ke luar negara hmm. rekaman mereka mesti disinarkan dengan menggunakan sinar gamma okay. untuk sterilization hmm. jadi kita bangunkan perkhidmatan tersebut dan hmm. nah, alhamdulillah sekarang kita bekerjasama dengan syarikat hmm. dalam menjalankan aktiviti perkomersialan logi logik sinagama kita hmm. dengan uh... Pertambahannya rancangan dalam Agensi Nuklear Malaysia untuk mengkomersialkan apa sahaja perkhidmatan dan juga uh, bidang yang ada dalam agensi ini, bagaimana sebenarnya program ataupun rangka pemasaran? Okay, rangka pemasaran, uh, salah satunya adalah kita datang kepada Agensi Nuklear eh. Malaysia, Malaysia. Okay, <laughs> kita uh, akan pergi secara promosi bersasar. Hmm. Kita akan buat libat urus bersama dengan PBT, hmm. Kerajaan Tempatan hmm. untuk mengenakan produk-produk yang kita bangunkan di Agensi Nuklear untuk digunakan pakai. Okay. Sebab mereka hmm. adalah jabatan teknikal. Ah. Ah, dan seterusnya, kita akan pergi hmm. mengenal pasti kita punya potensial klien. Hmm. Contoh kalau dalam bidang NDT yang kita bangunkan di Agensi Nuklear Malaysia, hmm. kita akan pergi kepada mana-mana vendor hmm. ataupun yang terlibat dengan oil and gas industry hmm. untuk mengenalkan servis-servis perkhidmatan yang kita ada. Oh, okey. Itulah salah satu yang kita akan buat. InsyaAllah pada tahun ini kita dah rancang uh, ada empat uh, promosi bersasar uh -uh. kepada setiap uh, zon yang kita kena pasti. Hmm. Hmm, Okey, jadi mungkin hari ini satu perkongsian yang sangat bermanfaat kerana apa jika selama ini kita sangat skeptikal dengan ya. perkataan nuklear itu Betul. sendiri tapi kita tak tahu sebenarnya nuklear itu juga mampu untuk menghasilkan benih seperti ini, Padi NMR-152. Ha, seperti mana semalam yang berhormat Menteri ada menyatakan bahawa nak mensengkincankan Betul. kawasan pertanian Padi kan? Ya. Okay. Untuk penonton selamat pagi Malaysia, mungkin Tuan boleh sekali lagi wawarkan kepada... Amerika. apa di antara hala tuju agensi nuklear Malaysia selepas ini. Okey kalau kita lihat kepada hala tuju nuklear Malaysia kita akan menjalankan aktiviti R&D especially hmm. uh, kepada nuklear teknologi hmm. untuk uh, kesejahteraan kepada rakyat hmm. dan boleh menjana pendapatan. Hmm. Dan kalau kita lihat teknologi-teknologi uh, kita bangunkan adalah untuk memastikan benda itu ada seiring dengan negara-negara maju. Hmm. Okey, contoh teknologi yang kita bangunkan sekarang ini uh, berkaitan dengan uh, bidang perubatan hmm. dalam penghasilan radio, radio isotop uh, untuk pesakit kanser. Hmm. Alhamdulillah sekarang ini kita dah berjaya bangunkan semerium 153 yeah. uh, untuk palliative treatment. Oh, untuk apa? Palliative treatment. Okey. Uh, mana uh, untuk step 4 ke atas. Hmm. Sebelum ni kalau kita Uh, tahu rawatan di hospital, mereka hmm? dia akan, akan, menggunakan ubatan sakit contoh uh, morphine. morfin. Hmm. Yang kali ini kita bila guna semeria 153, uh, bila diberi kepada pasien, insyaAllah mereka tidak akan rasa sakit. Oh. Ha, uh, dan kita juga uh, bangunkan juga banyak-banyak uh, produk, contoh dalam bidang industri, uh, kita membantu pihak-pihak oil and gas hmm. dalam mengesam kebocoran pipe, hmm dalam mengesan kecacatan mekanikal proses. Semua itu adalah menggunakan uh, nukleotid method tanpa uh. merosakkan struktur asal pipe ataupun vessel ataupun kolam. Uh. Okay, kalau dalam bidang alam sekitar, kita uh, melahirkan kepakaran dalam proses uh, contoh saya katakan Uh, penyimpanan bahan radioaktif. Hmm. Itulah salah satu kita punya fungsi. Okey. Uh. Jadi kepada mereka untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut di mana tuan? Okey. Mereka boleh a uh, melayari dari segi web kita uh, www.nukelmasia.gov.my uh -huh. ataupun boleh a uh, melayari dari segi kita punya uh, Facebook. Okay. Kita ada, kita ada Twitter. Uh -huh. TikTok pun kita ada. Oh, wow. Uh, uh, Okey. Instagram pun kita ada semua pun ada. Jadi semuanya di hujung jari anda tapi Boleh. kita harapkan dengan perkongsian hari ini oleh Dr. Rashid Muhammad Zain, Pengarah Bahagian Perkongsian Teknologi Agensi Nuklear Malaysia dapat membuka mata, membuka minda rakyat Malaysia sebenarnya apakah peranan Agensi Nuklear Malaysia dan apakah di antara produk dan juga perkhidmatan yang ditawarkan oleh Agensi Nuklear Malaysia. Terima kasih banyak-banyak Dr. kerana sudi bersama kami hari ini. Jadi jangan lupa ada padi benih padi Badi. di sini sekali satu set. Kita ha. ada satu set dengan baju ini yeah. sekali Okey, kita nak bersama dengan